Saya rasa tidak adil kerana dah ada di bawah sana Yang bertepuk bagi memeriahkan kita bertepuk ramai-ramai sekali lagi Tuan-tuan dan puan-puan dan -puan, ya, selatih sekalian Pertamanya Saya ingin mengucapkan Berbanyak jutaan terima kasih Kepada pihak penganjur Terutamanya Datuk Dr Razak Malik yang berkali-kali minta saya datang merasmikan mesyuarat agung pada hari ini. Ah. Saya pun tertanya-tanya bila saya maklumkan kepada pegawai saya, pegawai saya pun terkejut tak pernah saya diminta menghadiri satu mesyuarat agung yang berkaitan dengan kaki tangan atau bekas pesara Tetapi tanah Melayu Malaysia, Berhad Malaysia. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, bila Dr. Razak menjemput saya tuan-tuan dan puan-puan, saya susah nak sebut tidak. Kenapa tuan-tuan? Kerana saya jadinya hari ini berdiri depan tuan-tuan dan puan-puan, kerana antara juga sumangan beliau memberikan ceramah kepada saya mendengar mendera saya satu ketiga dahulu sewaktu di kem-kem yang pernah saya hadiri iaitu kem Biro Tata Negara untuk maklumat tuan puan-puan saya ni anak kampung Kuantan Klep-Klep Kuala Selatan ya, ketika kita. itu apabila saya sewaktu bersekolah dahulu saya sering menghadiri program-program motivasi yang telah diminta oleh guru-guru dan NGO ketika dahulu yang namakan NGO ketika itu Gabungan Pelajar Melayu Senanjung jadi antara individu yang menarik saya menghadiri kursus-kursus kerana saya hidup dalam keadaan yang kurang kemampuan dan saya memikirkan bahawa saya perlu ada pendedahan Terutama sekali dari segi memastikan agar kita boleh keluar daripada kempung-kempung kemiskinan hanyalah melalui pendidikan. Jadi ketika itu saya panggil kekanda Razak sering memberikan motivasi dan saya ni antara seorang individu yang suka melawan. Kerana almaklumlah saya akan tanya, makan ada tak? Kalau tak ada makan, kami tak nak datang. Kerana maklumlah di kampung kita serba kekurangan. Jadi bila Dr. Razak, Dr. Razak berjumpa kami pergi ke camp-camp, kem Perkara pertama yang kami rasa di samping dapat berjalan di, ke camp kem -camp, Maklumlah camp-camp itu banyak. Jadi ketika itu dapat makanlah yang mungkin tidak ada di rumah atau di kampung saya. Dan antara perkara yang disering disebut ialah bagaimana pendidikan itu boleh mengubah destiny dan nasib keluarga tidak kira Melayu, Cina, India. Kerana di kampung saya, di kampung Kuantan, klip-klip Kuala Selangor itu, di sebelah kanan saya adalah keluarga Cina. Di sebelah kiri saya adalah keluarga India. Dan saya masih ingat lagi ketika arwah ayah saya, ya bila bekerja dan kami balik daripada sekolah, saya kalau ada kali saya akan pergi rumah keluarga India, saya makan puri. Jadi itulah kenangan saya Kalau pergi keluarga Cina Maka ketika itu makan misuang Kerana apa tuan-tuan perempuan Ketika itu kami hidup dalam keadaan serba kekurangan Dan bila saya untuk maklumat semua Alhamdulillah ya Semalam saya ingin kongsikan Saya ingin berkongsi kegembiraan saya Dengan tuan-tuan puan-puan Apabila saya Alhamdulillah lulus Iaitu peperiksaan akhir lisan Viva PhD saya yang ketiga oh. di Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Jadi semangat yang pernah Dr. Razak sebutkan sebelum ini iaitu belajar terus belajar dan juga saya sering nyatakan di kalangan anak-anak khususnya jenis muda jangan jadikan kemiskinan pusaka hidup dan inilah Alhamdulillah berkat didikan antara didikan Dato' Dr. Dr. Razak yang saya datanglah untuk merasmikan mesyuarat agung Persatuan bekas kaki tangan Tetapi tanah Melayu Itu yang pertama Perkara yang kedua yang memberikan saya semangat untuk hadir Kerana di Kuala Selangor saya masih ingat ketika itu Kita ada kampung ketapi eh, Iaitu di di Ijo Di Bukit Badung Dan saya masih ingat lagi bila saya pergi ke kampung tersebut saya pernah bergaul bersama dengan penduduk di sana. Saya tanya dia nama kampung ketapi Ketapi saya tak nampak landasan pun saya tak nampak. Rupanya bila diterangkan tentang sejarah kampung Ketapi barulah saya tahu. Ya sejarah panjang. Ya landasan Ketapi di Kampung Ketapi di Perkara yang ketiga yang menjadikan saya ya untuk hadir untuk maklumat kepada perempuan, kami di Kuala Selangor ni untuk maklumat semua Tadi Datuk Rahim dia sebut saya dia pernah jadi CEO KTMB. Sekarang ini CEO KTMB yang terkini Datuk Rani adalah merupakan anak Bukit Badung, Kuala Selangor. Dan bila saya nak datang ini saya tentu saya nak ambil video pegawai saya ada di sini Zafirah di sini. Saya nak tunjuk kepada dia untuk memastikan persatuan bekas kaki tangan pesara KTMB ini harus mendapat perhatian daripada CEO kita ini yang merupakan anak pada semua. Jadi tiga perkara inilah ya untuk maklumat tuan dan puan-puan yang saya terharu dan berterima kasih setidaknya saya berdapat berkenalan dengan tuan puan puan yang pernah berjasa ya, di perkhidmatan tuan puan-puan dan ini juga saya hadir di untuk memberikan ucapan perasmian tetapi saya hadir sebagai simbol untuk memberikan penghargaan diri saya yang kerdil ini Kepada jasa dan pengorbanan tuan-tuan dan puan-puan Semua bekas-bekas kaitangan yang telah menyumbang tenaga Dalam membina sejarah dan kemajuan perkhidmatan keret kereta api Di negara Malaysia yang tercinta ini Tuan-tuan <silence> dan puan-puan di -puan, santi sekalian Apabila saya membaca berkenaan persatuan bekas kaki tangan kereta api tanah Melayu, saya melihatkan antara fokus utama penubuhan khususnya persatuan ini ditubuhkan paling penting iaitu atas dasar semangat ukhwah, kenangan perjuangan dan keperhatian terhadap kebajikan para pesara kereta api tanah Melayu. Dan saya amat yakin tuan-tuan puan, puan Tadi Presiden telah memaklumkan tentang aktiviti tanya saya ucapkan kepada Presiden Di atas komitmen 8 tahun jadi Presiden terkejut saya 8 tahun saya ni terlibat sebagai persatuan Kami kalau boleh kalau NGO ni non-governmental organisation Ataupun non-gaji organisation kami selalu sebut lepas 2 tahun kita bagi orang lain. Lepas 2 tahun bagi orang lain. Kerana al-maklumlah yang paling penting dia memerlukan komitmen. Tapi seakan Syabas dan ya. ya dan beliau telah melahirkan dan menzahirkan ya pada pemilihan ini ya tentang hasrat beliau. Tetapi yang paling penting saya yakin dan percaya persatuan ini punya hasrat untuk menyatukan semula rakan-rakan seperjuangan dan memperjuangkan hak kebajikan serta memelihara sejarah dan nilai-nilai perkhidmatan real negara. Saya sering menyatakan walaupun kita telah bersara, bahawa ini pun dalam satu pertemuan yang saya hadiri dalam soal pendidikan. Saya sebut pada mantan-mantan akademisyen yang telah bersara. Jangan anggap umur persaraan itu untuk kita meninggalkan tugasan kita yang pernah kita lakukan sebelum itu kita boleh beraktif ber, ber, ber dengan kaedah-kaedah mungkin dalam keadaan yang terkini mengikut kudrat dan iradat masing-masing. Sama ada pemikiran, sama ada percakapan, sama ada pertemuan, itu adalah aktiviti terutama sekali bagi pesara-pesara yang boleh dilakukan. Lebih-lebih lagi dalam dunia yang penuh canggih maklumat ini. Soal ukhwah, Soal kebersamaan Soal kebajikan Kita kena berikan maklumat terkini Kepada setiap kakitangan Setidaknya Kalau tidak dapat menziarah Kita boleh memberikan doa Dan juga eh, Memberikan pernyataan yang baik-baik Supaya akhirnya tuan-tuan puan-puan Uhwah, pertautan, perpaduan itu Akan terus berkalan Dan anak-anak mereka ini akan merasakan bahawa ayah atau ibu mereka yang pernah berkhidmat mencari sesuap nasi untuk membangunkan keluarga akan dapat dihargai oleh tuan-tuan dan puan-puan yang menjadi ahli ini. Kerana kaedah berpersatuan telah berubah. Kalau dahulu kita akan mesyuarat beraktiviti setiap hari. Tetapi dalam dunia hari ini tuan-tuan dan puan-puan. Setiap individu saya tengok tuan-tuan puan-puan Ada telefon dan sebagainya Kita gunakan kaedah agar orang tahu apa yang kita cakap Orang tahu apa yang kita kompul Walaupun tiga orang ambil gambar videokan Bahawa menunjukkan bahawa ukhwah oh, itu ada Dan ini tidak memerlukan kos yang tinggi Tetapi boleh mewujudkan gelombang Gelombang yang akhirnya tuan-tuan puan-puan wa ima apa pun cabaran dan sebagainya setiap perkara tersebut orang akan tahu. Jadi tuan dan puan-puan kalau dilihat tentang perkara ini tuan dan puan-puan saya amat berharap tuan dan puan, -puan dengan pertautan ukhuwah kita tuan dan puan-puan dalam dunia cabaran ekonomi yang amat mencabar lebih-lebih lagi bagi warga emas dan pesara kenaikan kos sara hidup keperluan rawatan kesihatan yang semakin meningkat serta kekangan sumber pendapatan memerlukan pendekatan yang lebih menyeluruh. Dan kali ini saya sering senyatakan, Dato' Razak pernah sebut pada saya dahulu, kita tak boleh bekerja berseorangan. Kita kena berkawan lebih. Kerana kalau dalam internet pun, saya tak tahulah, ya saya lihat ya sekarang ini budaya Malaysia, dia melihat kepada video yang ada dalam TikTok. Dia melihat kepada WhatsApp group yang apa yang disebut dan sebagainya Dan saya lihat juga bagaimana ianya menjadi satu budaya Dan juga lifestyle setiap individu Tak kiralah sama ada pelajar ataupun kanak-kanak Sehinggalah dewasa Ini merupakan perkara kalau kita mengekangnya Ianya akan terus berterus Jadi kita kena usahakan bagaimana Ianya memberikan impak kepada persatuan ini lebih-lebih lagi, di kampung dahulu saya masih ingat lagi. Kalau dulu di kampung saya, telur sebiji, riuh sekampung ni ada kalanya negatif. Tetapi dalam dunia sosial media hari ni, tuan-tuan, puan-puan, telur sebiji, riuh sekampung tu penting, tuan-tuan, puan-puan. Kalau tidak, orang tak tahu kita apa yang kita lakukan. Kalau tidak, orang tak tahu apa yang kita ucapkan. Kalau tidak, orang tak tahu apa yang kita perjuangkan. Telus biji rios kampung ni bukan bermaksud perhimpunan yang ramai-ramai tidak. Seorang dua orang ambil gambar itu pun adalah telus biji rios kampung. Kerana menunjukkan bahawa ya aktiviti itu ada mengikut kaedah dan kemampuan masing-masing. Dan yang kedua, kalau di kampung dahulu saya masih ingat lagi menjaga tepi kain orang ini kalau orang memang negatif. Tetapi hari ini menjaga tepi kain orang ni bermaksud kita kena tahu apa peluang-peluang yang ada untuk membantu persatuan ini. Kita kena jaga, kita kena tahu apakah inisiatif-inisiatif yang terbaru untuk menjaga dan membantu persatuan ini. Jadi kita positifkan menjaga tepi kain orang itu kepada inisiatif yang perlu persatuan rebut. Lebih-lebih lagi dengan KTMB yang ada sekarang ini, begitu juga tentang mungkin advokasi-advokasi ini adalah kaedah-kaedah yang mungkin dahulu, waktu saya kecil-kecil dahulu dibesarkan perkara yang mungkin menjadi negatif. Tetapi hari ini dengan dunia sosial media mungkin kita jadikannya perkara yang penambahbaikan, tetapi ke arah kebaikan kepada ahli-ahli persatuan. Jadi ini adalah beberapa perkara yang ingin saya kongsikan kerana bagi saya yang paling penting bagi persatuan persahara ini bukan banyaknya aktiviti tidak. Yang paling penting ialah soal ukhwah pertautan dan kebajikan Kerana yang paling penting saya masih ingat lagi Arwah yang saya sebut yang paling penting Kita kena dapatkan lebih ramai orang mendoakan kesejahteraan Kesihatan Dan paling penting apabila kita tiada lagi di dunia ini Orang akan sentiasa mendoakan dan juga memberikan bahawa ya, yep, Kesejahteraan dan juga rahmat senantiasa kerana inilah bekalan yang penting khususnya apabila kita tiada lagi di dunia ini. Jadi inilah saya lihat bagaimana tuan tuan puan-puan ya, walaupun saya akui tadi disebut ya, mungkin ada cabaran sebagainya. Saya amat yakin dan percaya dan sama yakin dan, percaya. Tuan tuan puan-puan merupakan angsang hirus. Kalau tak menjadi angsang hirus, tuan dan puan tak hadir pada hari ini. Jadi tuan dan puan-puan, pengalaman tuan dan puan-puan lebih jauh besar daripada saya. Saya ini hanya meningkat sikit-dikit dikit sebagainya. Tetapi dari segi tenaga, pengalaman dan juga wisdom, bijaksana tuan dan puan-puan, sudah tentu melebihi apa yang ada pada jersey muda yang harus belajar dan terus belajar untuk meningkatkan lagi kebijaksanaan dalam mengolah keputusan dan juga membuat polisi termasuk juga mencipta sejarah dan sebagainya. Saya saya juga suka nak maklumkan di sini sebelum saya akhir. Tadi disebut dalam perkataan Putra World Trade Center. Tolong puan saya nak sebut please. Kenapa ketika ini saya menjadi pengarah urusan kumpulan World Trade Center? Ya dahulu PWC sekarang World Trade Center. Kerana World Trade Center sekarang ini tuan-tuan dan puan merupakan antara jaringan dunia Sebanyak 345 World Trade Center seluruh dunia Ada di Tokyo, ada di Dubai, ada di Istanbul Dan apabila merujuk kepada jaringan dunia ini Yang paling penting ialah survival Lebih-lebih lagi untuk memastikan kelestarian ekonomi itu Dan jumlah pekerja di bawah saya hampir 300 orang Harus terbela setiap bulan dan untuk memastikan bahawa bangunan yang ada berusia 45 tahun itu Akan terus utuh kekal menjadi puncak Lebih-lebih lagi di ibu kota Malaysia iaitu Kuala Lumpur Dan di kalangan 345 tuan-tuan puan-puan 80 buah negara Bayang tuan-tuan puan, puan Setidaknya dalam dunia sosial media dan sebagainya Saya datang pada hari ini Pegawai saya buat posting dan sebagainya Bila saya masuk dalam World Trade Center jaringan CEO-CEO dan sebagainya Bayangkanlah berita saya merasmikan ini Sudah tentu CEO World Trade Center Sao Paulo CEO World Trade Center Istanbul CEO World Trade akan melihat Dan ini akan memberikan gambaran bahawa Seorang pengarah urusan kumpulan World Trade Center Cap Dan Alhamdulillah saya juga merupakan rakyat Malaysia yang pertama Dipilih oleh 345 Menjadi Salah seorang ahli lembaga pengarah World Trade Center Association Yang beribu jabat Di kota New York Amerika Syarikat Tuan dan Puan <tuk> Jadi sudah tentu Kita kena tunjukkan bahawa Telus di rius kampung Tuan dan Puan, Puan Bukan hanya tahu di sini saja Tuan dan Puan, -puan. Tapi seluruh dunia kena Mengakui bahawa inilah world trade center Kuala Lumpur Malaysia supaya akhirnya keyakinan mereka untuk membawa acara-acara antarabangsa dan juga acara-acara di peringkat dunia dapat dibawa ke Kuala Lumpur ataupun di seluruh negara yang ada di negara kita. Jadi ini juga saya nak kongsikan. Dan sebelum saya mengakhiri tadi Datuk Razak ada sebut pada saya. Peranan beliau sebagai koperasi dia tanya saya apa boleh koperasi buat dengan world trade center. Care? Di sini saya nak sebut di sini, tuan-tuan-puan-puan. Di samping saya nak menyebut tentang hubungan dengan World History KL. Yang paling penting bagaimana hubungan persatuan ini dengan KTMB. Kerana bagi saya, tuan-tuan-puan-puan, hubungan persatuan ini dengan KTMB ini kena menjadi adik-beradik. Kena menjadi seperti isi dengan kuku dahulu. Saya tak tahulah. Tetapi yang paling penting, ini penting, tuan-tuan-puan-puan. Kerana saya juga adalah peguam ya bagi koperasi di telekom dan juga di, di telekom yang mana saya lihat koperasi telekom ini kalau dilihat jumlah dia saya tak nak sebut tetapi luar biasa lah bagaimana hubungan simbiosis di antara koperasi telekom dengan telekom jadi ini juga tuan dan puan-puan boleh lakukan mengikut keupayaan dan kemampuan janganlah kita nak menjanjikan bulan dan bintang tidak tetapi yang paling penting perpaduan Kebajikan dan pertautan inilah Yang akan menjadikan persatuan ini relevan Bagi pesan-pesan Jangan pula persatuan ini tiada hari buat aktiviti Penat dengan perempuan Tiada hari buat berjanji kalau orang Islam Penat dengan perempuan Bukan tak boleh buat Tetapi ikut kemampuan kita perempuan Yang paling penting bagi saya Mengetahui soal kebajikan Soal kesihatan Inilah yang saya rasa penting Untuk memastikan doa-doa ini akan terus diukapkan senantiasa supaya akhirnya ukhwah kita terutama sekali bagi pesara-pesara yang telah mengharumkan nama KTMB akan terus menerus diberkati oleh Allah SWT dan juga Tuhan mengikut agama jadi tuan-tuan dan puan-puan di segi World Trade Center saya telah ingin menyatakan kami akan sudi bekerjasama kita boleh bincang sebagai detail lebih-lebih lagi kami ini adalah bangunan konvensyen dan juga pameran dan mungkin lebih-lebih lagi -lebih itu dari segi perjenamaan sebagainya kita boleh bersama. Ya, jadi tunggulah yang paling penting kepimpinan baru nanti untuk memastikan bagaimana simbiosis itu boleh kita lakukan bersama mengikut kemampuan masing-masing. Ini yang saya sertakankan. Kerana lebih-lebih lagi ya dalam dunia hari ini yang paling penting jangan banyaknya perkara yang kita ingin setujukan tetapi banyaknya perkara yang boleh kita lakukan bersama. Uh, inilah saya sikit sebanyak tuan-tuan puan-puan ya yeah, dari segi apa yang ingin saya katakan dan walaupun bagi hemat saya tuan-tuan puan-puan sudah meninggalkan alam pekerjaan tetapi yang paling penting ya yeah, uh, presiden Datuk Razak dan juga penasihat saya lihat nilai-nilai murni inilah yang telah dibentuk ya yeah, ketika berhikmat seperti disiplin kerjasama dan semangat kebersamaan inilah harus disemaikan, dis disuburkan. Dan melalui persatuan ini juga mungkin ada pengalaman, kisah-kisah menarik dapat dikongsikan kepada mereka yang masih ber berhikmat dan juga mengimbau kenangan manis yang bagi mereka yang telah besar. Kerana bagi saya, tuan dan puan-puan, generasi muda hari ini berbeza dengan apa yang pernah saya lalui di bawah Datuk Dr. Razak dahulu. Berbeza latihan tuan-tuan dan Saya pernah masuk dalam Apa ni uh, Di paya Dimasukkan saya dalam paya Kerana saya banyak cakap Banyak bercakap Banyak bertanya Bukan bertanya Dia berkata Melawan sikit Dia masuk dalam paya ya, Tetapi dia tidak pernah melemahkan saya Bila saya mengadu kepada arwah yang saya Arwah saya kata Inilah tak dengar Tak dengar cakap kepada macam latih Tetapi dia tidak pernah melemahkan semangat saya Bahkan menjadikan diri saya pada hari ini untuk saya boleh duduk sama tinggi Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi Dengan CEO-CEO Ataupun pengarah-pengarah urusan World Trade Center di seluruh dunia, tuan-tuan-puan-puan <tuk> Ini yang saya nak benda, tuan-tuan-puan-puan Kepada gengsi Buddha seterusnya Kerana mereka mewarisi setiap organisasi Yang ada sama ada KTMB Sama ada Malaysia Airlines Sama ada uh, apa uh, uh, prasarana dan sebagainya supaya apa yang tuan-tuan dan -tuan puan pernah alami dan pernah diceritakan dahulu di kampung kereta api di Bukit Badok Ijuk kepada saya satu ketika dahulu dapat diteruskan sampai bila-bila dan dengan kata-kata ini tuan-tuan puan, puan saya mendoakan mungkin selepas ini mungkin program CSR bersama dengan World Trade Center sebagainya boleh kita bincangkan ya tetapi yang paling penting tuan-tuan puan, puan Hari ini, merupakan hari bahagia saya setidaknya bila saya balik ke kampung nanti kerana ada, ada majlis perkahwinan banyak kan dijemput saya jadi bila orang tanya saya apa buat hari ini, pagi ni? saya katalah saya dijemput untuk merasmikan iaitu mesyuarat agung persatuan bekas kaitangan keretapi tanah Melayu pada uh, kali ke-14 di Kuala Lumpur jadi kalau saya balik ke Badung petang ni ada majlis kahwin, saya akan sebut Ah, saya jumpa dengan kaki tangan KTMB. Jadi kampung kereta api ni kena bercakap lah. Kan? <laughs> Supaya jangan hanya tinggal kampung kereta api. Jadi mungkin kaedah-kaedah yang akan datang mungkin boleh diperbaiki. Terutama sekali bagi memastikan bahawa kesejahteraan, kelestarian dan juga penghidupan rakyat Keseluruhannya akan terus terbela dan juga dihargai. Jadi tuan-tuan puan-puan sebelum saya akhiri saya ada dua rangkap pantun. Untuk saya kongsikan sebagai tanda kenangan Kepada atas kehadiran saya Reketapi panjang berjela Dari padang besar ke tumpat sana PBKKTM tetap berjasa Wadah bekas kaki tangan penuh bermakna Pucuk pauh delima batu anak sembilang di tapak tangan. Saya rasmikan dengan penuh restu. Moga mesyuarat berlangsung dengan aman. Dengan kata-kata demikian, dengan doa daripada saya dan lebih-lebih lagi penghargaan daripada saya, ucapan terima kasih daripada saya. Saya menghargai usaha tuan-tuan puan-puan dan semoga Allah Ta'ala memberkati dan melindungi apa yang kita lakukan diberikan kekuatan roh dan juga keadal, keazaman untuk kita terus berjasa untuk kita terus beriman untuk kita terus hidup mencipta sejarah dan legasi kita supaya akhirnya akan terpahat dalam minda terutamanya generasi generasi seterusnya dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya dengan penuh sukacita merasmikan mesyuarat agung persatuan bekas kaitangan kereta api tanah Melayu PBKKTM kali ke-14 sekian wabillahi <tinyaruhi> taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh